Topic 18, 单元18，我爱我的国家。 Muka surat 113 sehingga 120. 一，国庆 Hari Kemerdekaan。 在1957年八月31日那天 Pada 31 Ogos tahun 1957 马来亚国旗第一次在我国升起 Bendera Malaya dinaikkan untuk kali pertama di negara kita。 从那天起Sejak hari itu, 每年的八月三十一日 31 August setiap tahun 就是我国的国庆 ialah hari kemerdekaan negara kita。 今天又是国庆 hari ini ialah hari kebangsaan lagi。举国上下同欢共庆 ，seluruh negara merayakan bersama-sama。电视节目 dalam rancangan TV 大多是表现爱国的画面 ，kebanyakan menyiarkan rancangan semangat patriotik。听 ，dengar。国歌响起了 ，lagu kebangsaan sedang berkumandang。国旗在歌声中慢慢升起 ，bendera dinaikkan perlahan-lahan apabila lagu kebangsaan dimainkan。看 ，lihat。男女老少在唱歌 ada lelaki perempuan orang tua dan kanak-kanak sedang menyanyi 跳舞 menari 为国家欢呼 bersorak untuk negara。 二，阳光下的马来西亚 ，Malaysia di bawah matahari。阳光下的马来西亚，多么美丽 ！Betapa cantiknya Malaysia di bawah sinar matahari。阳光 ，cahaya matahari。照着农田 menyinari sawah padi， 稻米金黄 ，padi kelihatan kuning keemasan。阳光 cahaya matahari， 照着果园 menyinari kebun， 瓜果飘香 ，bau buah-buahannya。wangi， 阳光 cahaya matahari 护着 melindungi 这片土地 tanah ini。 阳光下的马来西亚多么安乐 betapa damainya Malaysia berada di bawah sinar matahari。阳光 cahaya matahari 照着房屋 menyinari rumah 家家明亮 setiap rumah nampak cerah。 阳光 cahaya matahari 照着人群 menyinari orang ramai 人人共舞semua orang menari。 阳光
爱着这片土地 sayang akan tanah ini。唐诗《静夜诗》，作者李白。Sajak Jing Ye Shi Malam Yang Keriduan Penyajak Li Bai 床前明月光 Pada malam yang sunyi sejuk Penyajak melihat bulan dari katil 疑是地上霜 Cahaya bulan yang telangserupa salji di atas tanah 举头望明月 mendongak kepala ke arah bulan 低头思故乡 kemudian tunduk kepala dan merindukan segala peristiwa di kampung 静夜思床前明月光，疑是地上霜。举头望明月，低头思故乡。深广课文，什么？阿爸，为什么？蒙阿爸，怎么样 ？Bagaimana？ Petikan dari buku surat 118。树叶不动的时候。Feng zai nali? Apabila daun tidak bergerak, di manakah angin? Feng chong na er chui lai? Dari manakah angin bertiup datang? Yau chui xiang shema di fang? Dan ke manakah angin bertiup?夜里 pada waktu malam 白天那太阳在哪里 di manakah matahari pada siang hari itu 白天 pada waktu siang 夜里那月亮在什么地方 di manakah bulan pada waktu malam itu为什么河水会不停地流动 ？Kenapa sungai boleh mengalir tanpa berhenti？ 湖是站着不动的水吗 ？Adakah air tasik tidak bergerak？ 鱼儿也能在空中游吗？Bolehkah ikan berenang juga di udara? Yu 只会下不会飞吗 Adakah hujan hanya akan turun tidak akan terbang? 什么 Apa?为什么？蒙阿爸？怎么样？
bagaimana? 这些答案都往哪儿找？ Di manakah jawaban ini dapat dicari?都这样回答我。Cara orang dewasa menjawab saya， 你长大了就什么都会知道。Awak akan tahu segala-galanya apabila besar nanti。可是我想长大之前就把什么都弄明白。Tapi saya ingin tahu segala-galanya sebelum besar nanti.